tengok lubang pak. Ha. Lah ikut bang. Ha. Nampak dia bang. Ha. Kau dengar eh? Pak bang Amir tu mana? Pin mana bang? Pin mana? Eh kalau mak abang nak ke? Ha. Capek deh. Capek bang. Ha. Ajaib. Ha. Ha, Pak bang. Ha. Yo, Abi mana dah? Lama. Ayo. Ah, mana saya? Yo ke mana tu? Abu. Abu. Ayo, panik.